Penunggang motosikal maut nahas 6 kenderaan. Tindakan seorang penunggang motosikal tidak menggunakan lorong khasnya mengundang padah apabila maut selepas terjatuh melanggar sebuah kereta sebelum mangsa dilanggar kenderaan lain di kilometer 15.7 Lebuh Raya Persekutuan semalam. Dalam kejadian kira-kira pukul 7.40 minit malam, mangsa merupakan seorang lelaki berusia 20 tahun itu disahkan meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Klang. Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Baharudin Matai berkata, kemalangan berlaku ketika mangsa yang menunggang motosikal jenis Yamaha Y15ZR dari Kuala Lumpur menghala Klang tidak melalui lorong motosikal telah terlanggar bahagian kiri belakang sebuah kereta jenis Proton Iris yang mengelak kenderaan hadapannya brek mengejut. Katanya, pelanggaran itu menyebabkan penunggang motosikal tersebut terjatuh dan dilanggar sebuah kereta jenis Honda City yang datang dari arah belakang. Impak juga menyebabkan Honda City itu terbabas dan melanggar dua lagi kereta lain masing-masing jenis Mercedes dan Toyota Vios yang berada di hadapan. Toyota Vios yang dilanggar itu tertolak ke hadapan dan melanggar bahagian sebuah lagi kereta jenis Pro 2 Myvi, katanya dalam kenyataan hari ini, jelas beliau, penunggang motosikal yang cedera itu dibawa ke hospital dan disahkan meninggal dunia semasa menerima rawatan. Manakala kelima-lima pemandu kereta tidak mengalami sebarang kecederaan dan kes disiasat mengikut Seksyen 41 Akta Pengangkutan Jalan 1987.